salam jumpa kembali di channel Luli Kania. Terima kasih banyak pada Anda semua yang telah hadir di channel ini. Semoga Anda semua selalu berbahagia dan selalu ada dalam berkah kesehatan, juga lindungan dari Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Dengan kemajuannya sepak bola Indonesia di semua kelompok umur dibanding Malaysia, jadi pembahasan di parlemen Malaysia dan para pengamatnya. Mereka mengatakan masih tertinggal jauh oleh Indonesia. Dan DPR Malaysia pun berencana untuk mengadakan liga-liga anak muda agar bakat-bakat terpendam di kawasan pedalaman dapat digali. Katanya, kita harus mencontoh apa kata Soekarno. Berikan aku 10 pemuda, maka akan aku goncangkan dunia. Namun, generasi pemuda Malaysia sekarang ini banyak mengalami kemurungan dan yang lebih parah lagi, 13% remaja Malaysia ada pemikiran untuk bunuh diri, ungkap DPR Malaysia. Namun, DPR lainnya mengatakan Malaysia juga harus memberi peluang kepada pemain pingpong Malaysia yang berbakat untuk mengharumkan nama Malaysia di kancah dunia. Jangan terfokus pada sepak bola saja. Mari kita simak video berikut ini. 6 konsert yang akan diadakan di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil tahun 2025. Masih dengan isu yang pernah saya bangkitkan sebelum ini kepada Yang Berhormat Menteri, stadium ini akan ada risikolah untuk rosak. Sebelum ni buat di stadium bola, kemudian buat di stadium hoki, saya ucap tahniah kerana ada satu alternatif lain, tapi dia masih dedah kepada kerosakan. Walaupun rumput itu berbeza, di stadium hoki mungkin lebih tahan berbanding stadium bola, tapi dia masih lagi terdedah kepada kerosakan. Dan konsert itu sendiri, saya tidaklah membantah konsert ni. Menyanyi ni semua orang menyanyi. YB Sabak Bernam pun pandai menyanyi. Pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Melaya. Tapi kita nampak hasilnya masih lagi belum dapat menyaingi Indonesia, Thailand yang lebih nampak berkaliber berbanding kita. Nampak macam ada gap. Kemurungan dalam kalangan remaja meningkat 26.9% berbanding 18% pada 3-4 tahun sebelumnya. Maknanya remaja sekarang ini sudah makin terdedah kepada kemurungan. Sebelum ini remaja ni, budak-budak ni pengurusi dia banyak bermain. Tapi hari ini remaja ni dia murung. Dan lebih parah daripada itu muat pengurusi, 13% dilaporkan remaja mempunyai pemikiran untuk membunuh diri. Ini sangat berbahaya. Saya rasa kita kena ambil tindakan yang serius. Pihak sana ke pihak sini, kita kena tengok serius. Jadi saya cadangkan mental juga menjadi satu isu serius yang perlu diberi perhatian. Terima kasih Yang Berhormat Pengerusi, terima kasih Menteri. Saya jemput Yang Berhormat Joli. FAM dengan kerjasama Bank Rakyat telah menganjurkan satu Liga Bola Sepak Rakyat yang disertai oleh setiap persatuan bola sepak di peringkat daerah dalam negara kita ini. Kejuaraan ini cukup baik, berkesan dalam kita mencari dan mencokir bakat-bakat baru dalam arena bola sepak di peringkat komuniti dan juga di akar umbi. Daerah saya misalnya Jeli, hasil daripada liga ini telah berjaya membawa Jeli ke peringkat suku akhir di peringkat negara kita. Bayangkanlah, di tempat yang tidak pernah terbaik dari kita ada bakat-bakat bola sepak telah berjaya muncul sebagai pemain bola sepak yang boleh diketengahkan bakat-bakatnya di peringkat negara kita ini. Lantaran itu, saya menggesa agar kementerian dapat mempertimbangkan bersama persatuan sukan, terutamanya FAM, bersama dengan pihak swasta ataupun mana-mana agensi NGO yang berkepentingan mengadakan semula liga ini agar bakat-bakat yang terpendam di kawasan-kawasan pedalaman dapat dicungkil dan tidak hilang begitu sahaja di telan masa. Sebagai penutup, betapa pentingnya generasi muda dalam mencorak dan menjadi tulang belakang masa depan negara telah dizahirkan dalam ungkapan Pemuda Harapan Bangsa, Pemudi Tiang Negara. Presiden Indonesia pertama Soekarno pernah berkata dengan penuh yakin, dia berkata, berikan aku 10 pemuda, nescaya aku goncangkan dunia ini. Yes. Maknanya jadi ingin menyatakan
betapa hebatnya semangat anak muda jika digarap, tetapi betapa ruginya jika semangat itu dipersia-siakan. Sekian, terima kasih. Terinspirasi oleh Terima kasih Indonesia Yang ya. Berhormat Joli. Saya jemput Yang Berhormat Kampa. Terima kasih kepada Timah Pengerusi. Saya terus masuk ke dalam butiran. Dan hari ini kita nampak ini satu keputusan yang amat salah. Kerana pasukan pingpong bergu lelaki Malaysia baru-baru ini dalam Asia Championship telah mendapat nombor ketiga. Dan mereka harus bagi satu komitmen. Pada masa akan datang, mereka perlu hantar pasukan pingpong untuk mengambil bahagian dalam Asian Games. Yang berhormat tadi, bahawa Dari sepak bola ke atlet-atlet pingpong ya. tersebut sepatutnya diberi peluang. Dan adakah Yang Berhormat berpendapat bahawa kementerian boleh membantu dalam proses untuk memberi mereka peluang di masa depan supaya mereka dapat memberi ataupun mencapai kemenangan untuk mengharumkan nama negara? Ni dari mata kasar kita tengok, Peluang kita itu harus tengok diberikan pandangan pada yang mereka semua keluarkan ni sebenarnya ya. seperti berbau sindiran. Tapi kita faham coach, mereka ni ada antaranya merupakan orang yang bergiat aktif dalam arena akar umbi negara kita dan sudah semestinya mereka ada komen dan pendapat yang tersendiri tentang perkara ni. Tapi coach, sebagai coach yang pernah terlibat dalam pasukan belia di Malaysia dan pernah juga berkelana di Liga Indonesia, mungkin coach ada pandangan dan perspektif yang berbeza tentang perkara ni? Okey, yang pertama Fatin, menurut saya apa yang berlaku, senario yang berlaku sekarang, Indonesia capai target dia untuk ke Piala Dunia bawah 17 tahun ya, pusingan akhir di Qatar kalau tidak salah saya. Jadi buat saya ini yang hal biasa kerana Indonesia dan Malaysia juga melalui proses yang sama. Kita pada dasarnya juga waktu 4 atau saya nggak ingat waktu 4 atau 5 tahun yang lalu kita juga hampir layak ke pusingan akhir Piala Dunia bawah 17. Waktu itu kita ada S. Balachandran sebagai jurulatih pasukan kebangsaan bawah 17 Malaysia waktu itu. Dan buat saya itu satu pencapaian yang baik dan ini adalah proses yang 5 biasa. tahun yang lalu. Jadi Indonesia juga melalui proses yang sama. Waktu di Kuala Lumpur, Indonesia hanya tinggal satu langkah untuk layak ke Peru. Kalau tak salah saya waktu itu 2017 atau saya kurang ingat. Waktu itu coach Indonesia adalah Fahri Husaini. So kedua negara ini sebenarnya menurut saya Malaysia dan Indonesia ini punya objektif yang sama. Kita punya kesempatan, tapi kita tidak boleh kita kalah dari Australia. Australia juga, Indonesia juga di bawah Fahri Husaini kalah di Kuala Lumpur dengan Australia juga untuk tidak dapat peluang untuk layak ke pusingan akhir Piala Dunia. Jadi menurut saya apapun kita buat saya ini satu cycle atau proses. Nah, kesempatan Indonesia yang kali kedua di bawah Nova Arianto ini, dia mampu membawa Indonesia capai target untuk pergi ke Piala Dunia, sementara tim Malaysia bawah 17 gagal untuk ke Piala Dunia. So cycle ni juga akan sampai untuk Malaysia. Jadi buat saya kita tidak perlu tertekan dengan apa yang Indonesia capai, karena mereka juga melalui proses yang sama seperti seperti Malaysia juga. Ya, Malaysia akan melakukan berbagai cara untuk memajukan sepak bola Malaysia. Betul sekali, ada proses ya, tapi berhasil atau tidaknya kita akan lihat beberapa tahun ke depan.
Dan tentunya kita apresiasi pada PSSI ya, karena telah berhasil membangun sepak bola Indonesia semakin maju. Sampai di sini, Luli Kania teman waktu Anda, semoga menjadi informasi yang menarik dan bermanfaat untuk Anda simak. Sampai jumpa lagi di next video, terima kasih banyak.